Jangan lupa tekan butang like, subscribe, dan share video ini. Hai, apa kabar? Pada kali ini kita akan belajar tentang kata sendih nama. Standar pembelajaran kita pada kali ini ialah memahami, mengenal pasti, dan menggunakan kata tugas mengikut konteks, yaitu kata sendih nama. Objektif pembelajaran: murid dapat menggunakan kata sendih nama dengan betul mengikut konteks. Apakah kata sendih nama? Kata sendih nama ialah perkataan yang letaknya di hadapan kata nama atau frasa nama. Kata sendih nama berfungsi untuk menerangkan kata nama atau frasa nama tersebut. Oke, kita lihat ayat ini. Rachel tinggal di Sarawak. Sarawak ialah kata nama dan di ialah kata sendih nama. Jadi nampak di sini kan, kata sendih ini mesti berada di hadapan kata nama. Baiklah adik-adik, sekarang mari kita lihat kata sendih nama yang kita belajar pada hari ini, yaitu di, ke, dari, pada, kepada, dan daripada. Seterusnya, mari kita lihat penggunaan kata sendih nama di. Di digunakan untuk menunjukkan tempat, dan kata sendih nama ini tidak boleh digunakan untuk masa. Pagi merupakan masa, tidak boleh kita gunakan di. Apa yang sepatutnya kita gunakan pada waktu pagi. Contoh ayat yang menggunakan kata sendih nama di ialah Rachel tinggal di Sarawak. Kata sendih ke menunjukkan tempat dan masa. Ayah pergi ke hospital. Ke di sini menunjukkan tempat. Ayat yang kedua yang menunjukkan masa. Expo ini akan dibuka dari pukul 8 pagi hingga ke pukul 5 petang. Kata sendih nama ke di sini berfungsi untuk menunjukkan masa. Seterusnya, kata sendih dari berfungsi menunjukkan tempat dan juga menunjukkan masa. Contoh ayat, David baru balik dari hospital. Dari dalam ayat ini menunjukkan tempat, dan ayat yang kedua, expo ini akan dibuka dari pukul 9 pagi hingga ke pukul 5 petang. Kata sendih nama dari dalam ayat ini menunjukkan masa. Pada. Kata sendih nama pada berfungsi menunjukkan tempat bagi perbuatan sesuatu kata kerja. Selain itu, kata sendih nama pada juga berfungsi untuk menunjukkan masa. Contoh ayat bagi fungsi yang pertama, cermin itu digantung pada dinding. Dan contoh ayat kedua ialah hujan turun dengan lebat pada jam 9 pagi tadi. Kata sendih kepada berfungsi untuk menunjukkan arah tempat orang yang dituju. Contoh ayat, surat ini ditujukan kepada ibu. Seterusnya, kata sendih nama
daripada. Ada 3 fungsi untuk kata sendi nama ini. Yang pertama, untuk menunjukkan tempat asal sesuatu. Contoh ayat, ibu menerima surat daripada anaknya. Fungsi yang kedua, menunjukkan asal kejadian sesuatu benda. Contoh ayat, rumah kami diperbuat daripada kayu. Bagi fungsi yang ketiga, yang menunjukkan perbandingan. Contoh ayat, pokok kelapa itu lebih tinggi daripada pokok jambu. Baiklah murid-murid, kita beralih kepada soalan. Arahan, isi tempat kosong dengan kata sendih yang sesuai. Isi tempat kosong, pilihan jawaban sudah ada disediakan di atas. Sekiranya murid-murid sudah menjawab, mari kita simak jawaban bersama-sama. Jawaban untuk soalan yang pertama di adik membaca di bawah pohon, di bawah pokok. Jawaban untuk soalan yang kedua, ke setiap petang ayah akan ke kebun. Jawaban untuk nomor 3, saya jumpa awak pada esok pagi. Soalan yang keempat, jawabannya ialah daripada. Bakul ini diperbuat daripada rotan. Yang kelima, Amin menangis dari pagi hingga ke petang. Dan yang keenam, tolong serahkan buku ini kepada kakak awak. Oke, tahniah murid-murid. Oke, itu saja pelajaran kita pada hari ini. Terima kasih karena belajar bersama Cik Gulo. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye-bye.